Ni adik aku punya. Okey dah. Dah cukup 200 dah kau punya subscriber. 199. Lagi satu. Dah aku dah subscribe dah satu hashtag account. Dah. Eh bagi tahu GT. Keluar. Bagi tahu GT, bagi tahu GT, bagi tahu GT. Aku kena spy. Lari yang salah satu. Lari lah Ewa. Weh, dua-dua tempat. Nice. Eh, hey, bagi tu GT kat Elfin weh. Bagi tu GT kat Elfin. Lepas A. Kau kena tukar lepas A. Ma? Nice. Game on lah. Tak ada, aku dah nampak dia kot. Kemah. Sorry. Oh lah, dia back step lah. Hmm. Finn, Indeed. Kat mana tu? Mana Finn? Ada Finn. Oh, nice. Mission fail. Ow. Oh. Mana tu lah. Weh, Finn. Weh, gerak sekali, weh, gerak sekali, gerak sekali. Mana Finn, Finn? I'll cover, cover. Clear, clear. Belakang memang clear. Hey, bunuh nice. Diri, Lafin. Lu, kenapa hal pergi sana pula dia? Spice, ya. Pengangai masing-masing, spy. Ah, ya mak, ya mak. Ya, ya. Mak letak je kat depan, nak gambar. Ya ma, aku gigit lah bang. Mission accomplished. Nice lah. Spy boleh lah. Wait, wait, depan tak ada. Baiklah. Depan tak ada orang. Eh, Fik, kau ajar kau A bomb has been planted. Kau mutat dengan aku eh. Apa tu baiklah. Mutat, GG. Depan. Grenade! Eh, tak kena. Ada dia bawa kau, bawa kau, bawa kau. Lul, sakai. Benda lah dia tembaklah pistol depan-depan. Weh, come on lah, serius. Gurau sih kau. Dia dah tembak pistol satu lah. Aku waktu tu dulu lah. Alah. Sial lah tu. Lul. Fire in the hole!
Alah, dua orang kot kat aku. Body aku, body aku dua orang. Nice. Mission accomplished. Nice. No, take no prisoners. Ah, ma, si follow ko ma. Oi. Oi. Wei, depan aku ada orang, depan aku ada orang. Mana wei? Depan aku ada. Wei, depan aku kan. Abah. A bomb has been planted. Mission accomplished. Tiga orang kau kau. Mau tai. Satu. Woi, sakit. Weh, satu lagi kat aku ni, Elfin. Elfin kat aku. Body. Mission accomplished. GG beli account. Headshot. Mission accomplished. Kita harus menang, Pai. Nice lah, weh. Nice. Dalam 4 pagi. Okay.